Assalamualaikum and what is up guys. Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azwan Jupri dalam video terbaru kita untuk FIFA 22. Dalam video ini, saya akan tunjukkan kepada anda macam mana cara untuk create club anda sendiri dalam FIFA 22 menggunakan Create a Club. Let's go. Seperti yang anda tahu, ini adalah feature terbaru dalam FIFA 22 yang baru saja diperkenalkan, yang sebenarnya dah lama dah orang minta tapi baru dapat. Jadi caranya mudah saja, dekat main menu terus pergi kepada play and then anda boleh pergi kepada career dekat sini. Dia asalnya akan ada new career. Anda tekan new career. Boleh download latest kalau available. Kalau dah lepas download, terus pakai use current squads. Dan ada dua pilihan kan, manager dengan player career mode. Anda pilih manager. Dari manager anda akan, dekat sini anda kena create karakter anda sendiri. So terpulang kepada anda nak buat macam mana. Kita akan skip saja bahagian ini sebab saya hanya nak tunjukkan kepada korang macam mana nak create your club. So ada dua pilihan, authentic club ataupun create your club. Jadi kalau katakan you guys nak create club sendiri, pilih yang sebelah kanan ni, create your club. Dan dekat sinilah boleh create nama masing-masing. So club name, let's just say kita try letak nama AJ Clan. Okay, contoh kita buat AJ Clan. Nickname yang dia akan sertakan dekat sini, yang dia provide kat sini sebenarnya tak banyak, sikit je. Okay, so korang hanya ada pilihan yang sangat-sangat limited. Jadi kalau katakan you guys ada yang tertanya-tanya kan, boleh tak letak nama nickname sendiri ke, ataupun nickname sukati kita nak letak apa, ataupun custom nickname, buat masa sekarang belum ada lagi. Okay, belum ada lagi. So mungkin kita akan pakai nama Villains kot. Okay, short name. Enter a short name for your club. This name will be used to identify your club in places with limited space tags. Short names can contain up to 10 character. Kalau kita pendek je lah. So ada yang mungkin akan tanya, apa beza nickname dengan short name? Nickname tu adalah nama yang komentator akan gunakan untuk sebut ataupun address kelab anda. Okay, itu nickname. Short name pula, kalau tempat yang tak cukup space, dia akan tukarkan nama kelab korang. Contohlah korang letak nama kelab korang Kampung Berwibawa Setia Tengah, macam itulah. So abbreviation adalah short form untuk pasukan anda. So sekali adalah AJC yang biasanya akan diletakkan di bahagian atas kiri dekat bahagian score line tu. Okay, so kita akan tekan advance. Kita akan pergi kepada replace team. Ini korang kena pilih betul-betul eh. Korang kena replace, contohlah kita ambil EPL eh. Katakan you guys create club yang bermula dengan EPL. Korang kena keluarkan salah satu pasukan dalam EPL ni. Nak tak nak korang kena keluarkan juga. Tapi kalau katakan you guys nak buat road to glory, boleh mulakan dengan liga bawahan daripada EFL Championship ke, EFL League 1 ke, League 2 ke. Let's just say kita mula daripada League 2, kita keluarkan Club Barrow ni. Contohnya, kita pilih rival. Rival kita mesti dalam liga yang sama. Say if Colchester. Kita letak je ni, terpulang pada you guys nanti macam mana. Seterusnya di bahagian Kit, Crest and Stadium. Ini ramai yang minat ni. So korang boleh pilih untuk customize kit home dan juga away. Kita buka dulu home, nak tengok apa option yang disediakan. Okay, first kali korang kena pilih primary colour dia. Tak ada custom eh. Kena pilih colour berdasarkan apa yang dia bahagi sahaja. So ada pelbagai shades of colour. Oh, pelbagai shades of colour. Ada macam-macam colour yang dia provide kat sini. Kalau merah ada beberapa variasi. Kita akan ambil merah ni. Secondary kita akan pakai hitam. Oh, ada macam AC Milan lah. Tertiary nanti kita fikirkan. Tertiary kita pakai putih. Yang ni terpulang kepada you guys lah, nak macam mana name and number. Kalau nak tahu macam mana rupa name and number dia, boleh pusing dulu tengok mana yang sesuai. Putih lah senang. So ini adalah antara design yang disediakan dalam Create Your Club. Korang boleh pilih masing-masing. Terpulang kepada anda nak mix and match mana yang cantik, mana yang tak cantik. Jadi ada macam-macam design. Jadi baju-baju ni sebenarnya baju yang disponsor oleh Nike, Adidas pun ada, Jordan pun ada. So kita akan pilih satu je lah eh. Bila settle, tekan back. Okay, dan buat benda yang sama untuk kita punya away kit. Away kit sama je design dia, so kita tak perlu tengok. Untuk crest, dekat dalam post kita ada yang tanya,
boleh tak buat custom crest ataupun kita upload crest sendiri? Jawapannya buat masa sekarang, kalau dia sama macam Pro Club, tak boleh. Yang anda boleh buat cuma boleh pilih shape crest, okay? Setiap shape ni akan memberikan design yang berbeza. Let's just say kita ambil design bulat macam ni, okay? So bulat ini design yang dia ada, okay? Contoh lagi, untuk design yang macam ni, ini design yang dia bagi. Setiap bentuk crest akan memberikan design yang berbeza. Terpulang kepada you guys nak pilih mana satu. Tapi menjawab soalan daripada salah seorang yang tinggalkan komen, boleh tak kita pakai logo custom buat masa sekarang? Belum lagi lah. Mana tahu in the future ataupun di FIFA yang akan datang dia akan bagi, saya tak tahulah, wallahualam. Tapi kita doakan semoga dia bagilah untuk kita guna crest ataupun logo sendiri. Macam saya minat logo ni. Alright, settle, tekan back. Kemudian tengok stadium. Okay, untuk stadium pula, home stadium ni korang boleh design. Okay, kalau kita klik dekat home stadium dekat sini, korang boleh custom mana-mana stadium yang ada kat sini dan kemudian korang boleh rename. Okay, dan stadium ni adalah stadium yang real, yang ada lesen untuk FIFA. Tapi tak semua stadium dia letak. Hanya sesetengah stadium saja yang dia akan letak kat sini. So korang boleh pilih stadium mana yang korang suka, nak yang arena besar ke, yang banyak seat ke, yang macam stadium dekat Malaysia ke, ada apa, ada track kat tepi kan. Terpulang kepada anda. Okay, let's just say saya ambil World Stadium. Kita rename stadium ni kepada Rumah Tenuk. Okay, so dah settle, tekan back. Okay, kemudian boleh pergi kepada stand. Dekat stand ni korang boleh pilih stadium color yang first kali. Nak stadium tu dulu. Okay, stand ni jangan, untuk seat sekejap lagi kita akan pilih. Let's just say kita letak stand kita color, mungkin color merah. Jadi korang ada pilihan ni, kat atas tu single dan dual. So korang boleh letak macam-macam color. Kalau saya prefer letak dual lah kot. Okay, so ini pilihan saya. Kemudian bila settle, tekan back. Next, korang boleh pilih seat color. Seat color ni terpulang ke lah kepada anda nak pakai color apa pun. Yang ini ikut pada kreativiti masing-masing, ikut kepada cita rasa masing-masing. Tiada pasaan, tiada, orang kata tak ada benda salah, tak ada benda betul. Ini semua ikut selera masing-masing. Now, keluar daripada situ, kita pergi kepada pitch ataupun padang. Padang kita nak pakai grass yang macam mana? Checkered large ke, checkered small ke? So korang boleh, ini sekali lagi bergantung kepada selera anda, suka padang yang macam mana. Ada yang football line, American football punya style, ada yang circle. Circle suatu ketika dulu pernah trending juga, ramai yang pakai. Nak yang standard ke ataupun yang macam ni ke, ikut kepada anda. Saya suka circle, so saya akan pakai circle. Line color boleh pilih. Jangan lupa tap ke atas tu, always tengok dia nak line color apa. Terpulang kepada anda. Saya rasa macam nak pakai line color gelap sikit, asyik putih kan. Okay, kita pakai color garnet colornya. Okay, color untuk padang pula, korang boleh pilih nak padang yang ladang ternak lembu, ladang macam sawah padi, terpulang kepada anda. Emerald green, nak yang hijau macam ni, terpulang. Red, settle bahagian grass. Kita tengok kepada net pula. Okay, net, korang boleh pilih pattern, nak pattern yang ada corak-corak ke, belang-belang ke. Okay, pilih yang ini. Okay, tekan select and then shape. Korang boleh pilih nak triangle punya net ke ataupun nak net yang segi empat. Ini net yang macam kat zaman sekolah punya kot. Yang macam ni. Terpulang lah naik mana satu. Saya suka yang besar punya. Dan meshing dia korang boleh pilih nak hexagon ataupun square. Square ni standard punya. Hexagon jarang kita nampak, so saya akan pilih hexagon. Settle, tekan back. Okay, ingat, lepas select, settle, tekan back. Okay, daripada pitch kita keluar. Kita tengok dulu apa yang ada lagi. Dan last sekali adalah atmosphere. Untuk atmosphere, kalau menjaringkan gol, dia boleh, korang boleh set lah nak lagu yang mana. Dia akan ada pilihan kat sini. Sekali lagi, belum ada pilihan untuk custom punya lagu. Saya tak akan pasang mana-mana lagu ni sebab mungkin akan ada isu copyright, so saya tak nak buka. Basically, kalau korang tak faham, senang cerita, bila gol, untuk home team ada lagu. Right? Kemudian crowd chants, ataupun crowd chants. Yang ini saya boleh buka. Korang nak stadium korang bunyi macam mana? Macam Borussia Dortmund ke? Boleh dengar kan bunyi tu? Ataupun nak macam Bayer Leverkusen ke?
Ataupun kalau katakan korang adalah peminat MU, saya tahu saya punya viewer ramai yang peminat MU walaupun saya adalah peminat Liverpool. So boleh nak macam ni. Ini suasana dekat dalam stadium. Korang naik yang mana satu? Okay, so let's just say saya pilih Liverpool punya atmosphere. Lepas tekan select, tekan back, kemudian pergi kepada walkout anthem. Maknanya nanti bila game habis akan ada lagu. Kalau katakan you guys tengok kita punya siri carry mode untuk Asia kan, bila habis lagu bila habis game mesti ada lagu kan. So ini macam contoh kita pakai West Ham. So ini lagu yang kita biasa dengar last season. Okay, kalau untuk MU macam mana? Kalau Liverpool? Alright. So lagu-lagu ni semua akan dimainkan bila masuk dan bila keluar. Borussia Dortmund saya tahu ada yang suka. Jadi terpulang kepada anda. Okay. So itu untuk bahagian stadium. Bila settle semua, puas-puas hati, tekan exit. Kemudian kita akan pilih squad. Tekan advance. Yang bahagian squad ni, anda boleh pilih nak overall rating dia macam mana. Nak overall rating yang starting dia terus 5 bintang, boleh, tak ada masalah. Dan korang boleh pilih squad age. Nak yang muda, nak yang veteran, season, balance. Nak yang muda, gila-gila muda, semua ada. Transfer budget terpulang kepada anda. Tapi maksimum yang dia akan bagi adalah 1 bilion. Itu maksimum. Jadi dekat sini boleh katakan bebas lah korang nak set korang punya club tu macam mana. Board expectation, yang ini korang kena hati-hati. Kalau katakan korang pilih football giant, small club, youth focus, semua ni akan menentukan perjalanan create a club korang tu macam mana. Kalau tak nak pakai yang default punya, kalau tak nak pakai apa yang dia bagi, korang boleh custom sendiri. So benda ni korang boleh set sendiri nak macam mana sekalipun. Okay, ada banyak-banyak pilihan. Nak custom boleh, nak yang default boleh, semua boleh. Jadi kita akan letak small club lah kalau nak selamat. Sebab kalau small club, domestic success apa semua benda ni semua nak low, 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 low. Ataupun kalau katakan korang nak tak nak ada expectation daripada club, korang nak main dengan bahagianya, korang letak je very low kat semua ni. Tapi kena pilih custom lah. Tidak ada masalah. Dia benarkan. Okay. So ini memang betul-betul kau-kau punya lah ni. Jadi kita akan advance. Seterusnya benda standard lah untuk carry mode. Pilih difficulty, pilih currency. Ini benda standard lah. Jadi tekan advance sahaja. Bila dah settle, kita akan masuk ke dalam menu untuk create a club. Okay. Ada cutscene eh. We are pleased to introduce your new manager. Oh, alamak, manager kita pilih awet tadi. So cutscene, itu je cutscene dia. Jadi macam biasa bila korang startkan career mode, dia akan minta korang pilih nak friendly dalam tournament yang mana. Dan inilah dia menu untuk create your club ataupun create a club. Kita tengok dulu club yang dia bagi kepada kita. Nampak rating pemain yang dia bagi tu memang dah terus tinggi. Sebab apa? Sebab tadi kita pilih yang 5 bintang punya squad. Jadi striker pun 92. Jadi itulah dia cara untuk create club masing-masing. Nama pemain kita tak boleh tetapkan, dia yang tetapkan. Yang kita boleh edit adalah dia punya kit. Ini semua kita boleh tukar lah. Alright. Jadi itu dia cara untuk create club anda sendiri dalam FIFA 22. Sekiranya anda belajar something dalam video kali ini, pastikan anda tekan butang like. Dan kalau katakan anda nak tengok banyak lagi info berkenaan dengan FIFA 22, boleh subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng. Kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.